tahap integriti warga polis diraja Malaysia PDRM masih membimbangkan walaupun peringatan dan amaran diberikan berulang kali mengenai perkara berkenaan. Tegas Ketua Polis Negara Datuk Seri Razaluddin Hussein, perlu ada perubahan drastik terhadap budaya kerja dan tahap integriti agar PDRM kekal relevan dan dihormati masyarakat. Kewibawaan dan imej PDRM telah tercala dengan penangkapan yang dilakukan terhadap segelintir warga PDRM atas pelbagai kesalahan jenayah, dadah, rasuah serta salah guna kuasa. Malah, saya dimaklumkan bahawa pada tahun 2023 terdapat penglibatan seramai 22 orang pegawai PDRM sebagai suspek dalam kes-kes jenayah komersial. Dalam tempoh Januari hingga September lalu, seramai 23 pegawai PDRM ditahan kerana terlibat kes jenayah komersial. Beliau melahirkan rasa kecewa dengan tindakan warga PDRM yang terlibat dalam kes salah laku yang dianggapnya sebagai mementingkan diri sendiri. Beliau berucap pada perhimpunan bulanan Ketua Polis Negara bagi November 2024 anjuran Jabatan Siasatan Jenayah Komersial di Bukit Aman di sini hari ini.